bersama saya di House of Vans, di mana ia dibina di Sentul Depot di Kuala Lumpur ini, di mana ada pameran, ada konsert dan juga ada skate competition, di mana semua skate shop yang menang pertandingan skate shop Riot akan ada obstacle mereka di sini dan mereka akan bertanding. Dan selain itu kita nak lihat band-band yang perform di sini. Sekarang tengah perform di sekarang adalah Hujan. Jadi kita nak bawakan apa yang ada backstage di House of Vans. Anda ikut saya. Skate shop, skate Riot di sini. Skate shop. Yalah, Van Shop Riot. Hey. Kau masuk kan? Tak. Pagi tadi baru siap kami. Oh, kau buat dengan Uji tadi ya? Uji. Awal. Apa lagi ada ni? Jom kita tengok kat sana pameran baju lah, band lah, makanan lah. Ya, Hujan tengah perform. Jadi kita nak tengok Hujan lah sekejap layan. Lepas tu kalau boleh kita nak pergi backstage kita nak tengok. Ya, motor Haji Din. Ni dia, baik. Kita menuju ke backstage. Easy, gila banyak ni. Hujan. Wah, hujan. Gila. Lucu. Benda free. Ya. Betul. Bagus tu dia letak. Ada kamera kita apa ni? Jerbu-jerbu yang aku bajet dia orang tak nak keluar Manakah mikrofon ni kita bawa, kita interview Yaziro daripada showroom KL yang menang nombor 2 ya. Alhamdulillah daripada Korea, ada China tadi, Hong Kong dan memang Malaysia tunjukkan kita pun at the level of APEC Asia Pacific, kita ada level ya dalam street skating. Okey, dalam banyak-banyak obstacle ni mana yang favourite Yaziro dulu? Kalau banyak obstacle ni of course yang daripada Indonesia ni lah. Ya, sebab dia like simple concept but then dia punya bus stop tu memang macam cun real lah. Yeah, real lah. Dia just like macam yang dekat bus stop dekat public. So dia sama macam feeling street lah sikit.
Aku pun tengok bus stop ni, aku teringat masa zaman aku skate dulu umur 20-an. Tahun 2000 dekat Shah Alam memang kita orang ada skate bus stop. Sebiji macam bus stop ni, cuma dia tak ada belakang ni lah, ramp ni. Yang Zero akan pergi SEA Games kan? Ada announcement kan? Diorang dah announce tadi. Saya dengan Arina dengan Lokman untuk downhill punya kategori. Untuk saya masuk kategori street dengan game of skate. Arina masuk ni lah park. Ya, full park. Jadi hari tu dah compete dekat Sukan Asia. Dah tengok level Sukan Asia. Level Southeast Asia pula macam mana rasanya? Southeast Asia tak boleh nak predict lah. Maybe ramai orang cakap macam Southeast Asia maybe mudah lagi sikit lah. Tapi itulah, pada saya still nak kena push jugalah. Sebab kita tak tahu kan, maybe diorang pun dah push lebih sikit. Sebab daripada Jepun yang ni dah tak masuk for Southeast. That's why yang mungkin ada chance lah ke macam mana nak menang, dapat trofi ke apa kan. Podium lah. Podium lah. Ya, podium. Tapi game of skate tu macam boleh juga kan sebenarnya, open sikit kan? Yes, open sikit. Actually yang untuk game of skate punya tu terkejut juga bila diorang hantar diorang select untuk kategori tu. Tapi tak apalah, kena lebihkan praktis juga. Tahniah sekali lagi Zero. InsyaAllah kita jumpa lagi. Alright. Okay. Kita ni. Sekejap, aku settle ni sekejap. Jangan. Afzal, Nak kasih dia play dulu, bagi dia dah buka. tengok Tottenham Hotspur punya fan tengah mencari Apa dah? line. 1-0. Dua dah. 1-0. 1-0. Baik, bersama saya adalah Mariss Khan, Chief Judge. Nampak macam golfer hari ni. Ini konsep dia hari ni sebab kita tahu Mariss ni dia suka tukar konsep-konsep dia. Janggut semua tak ada, simpan misai je. Ini sarjan yang ni undercover. Tu pakai macam ni undercover hari ni. Takut ada Chief Judge lain datang kan, nanti cari kan. Okey. Kita tengok ada banyak-banyak obstacles ni. Ramai favourite obstacle station bus ni yang kita dulu selalu main dekat section berapa? Sekarang 13 kan. 13 Shah Alam punya station bus yang ni. Memori kita. So bagi Mariss, dalam banyak ni mana yang Mariss suka? Sebenarnya kalau nak tengok obstacle, kalau nak suka tu obstacle yang tak susah nak main lah. Sebenarnya obstacle ni yang best sebenarnya, tak susah, paling susah nak main lah. Daripada mana punya ni? Ni Australia kan? Dia memang Australia cukai kedai Dundee punya konsep lah. Rasa lah tu kan. Tapi itu yang menariknya sebab obstacle ni jarang kita tengok. Sebab tu sebenarnya saya pilih obstacle ni. Obstacle ni yang selalu kita tengok tapi memang common untuk kita main dan senang untuk main. Sebab tu orang senang nak point, orang macam biasa dalam semua, rasa satu dunia pun main kat sini kot kan sebenarnya. And then yang lain tu ada aktiviti masing-masing dengan flash. Itu kerana Cina pun ada kat situ kan. Cool lah. Tapi sebenarnya dalam list tu, sebenarnya dalam ni dia ada list dia dalam berapa puluh kedai dalamnya untuk diorang select dalam satu dunia. Salah satu kedai dalam tu tak terpilih. Saya punya pilihan sebenarnya tak terpilih kat sini lah sebenarnya. Ya orang lidi tu. Apa kelebihan, kita tahu Japan tadi memang gempak gila lah. Dia main. Mungkin apa yang advantage-nya budak-budak showroom tadi berbanding dengan Korea dan juga China? Okey, dia punya format adalah setiap seorang dia bagi maksimum point ada 10. So kalau ada 3 orang di situ kita ada 30 point. So kalau misalnya seorang saja perform, let's say lah seorang tu dapat maksimum point 10. Yang dua itu hanya push saja dapat 1 point dan 1 point. Kat situ ada 12 point. Berbeza kalau misalnya tim yang lain itu, kalau misalnya seorang tu skate hanya tak bagus tapi dia dapat 3, yang seterusnya 2 dan 2. So dikumpulnya semua poinnya dapat 7. Tiada perbandingan tadi seorang tu memang hitter. Kan? Dia memang hitter, so dia dapat 12. Itu berbezanya sebab showroom punya 3 orang skater yang bagus. Dia bukan, dia boleh hit. Contohnya at least dia balance 3-3 ataupun 5-5 macam tu. Yang lain itu punya kan seorang yang kaya macam tu lah. Dia 4-4-1 macam tu. Kan? Yang lain juga menggunakan 3-2-3 kayak macam tu lah. Yang penuh yang ada defense, ada serang, ada apa semua. So dia orang ni macam menggunakan memang ketiga-tiga orang ni memang balance. And daripada yang saya nampak yang
Nombor 1, nombor 2 memang balance orang dia. Yang 3, 4, 5 memang nampak ada memang seorang dia punya ni lah, dia punya Superman lah. Banyak sangat obstacle sini, pening enggak dan sebab yang kali ni format dekat sini lain. Sebab format sebelum ni di Calam, format ni punya 3 obstacle yang berbeza saja. Sekarang ni ada 6 obstacle, tapi dia menggunakan obstacle itu dicantumkan obstacle itu. Kalau kita buat obstacle tu 6 obstacle mungkin besok habis kot. So hari ni dia buat obstacle tu dicampurkan 2, ada yang 2 lane-nya, ada 3 lane-nya, ada yang 1 saja. So yang 1 lebih fokus, bukan dia nak tunjukkan yang fokus supaya dia orang boleh skate kat tu. Sebab tu yang pilihan terbaik antara semua dipilih untuk ni, dan untuk ini saja yang dia orang boleh main sebenarnya. Bukan apa poin yang akan lebih kat situ. Dengar cerita ada 2 lagi video part, tapi ada main skate ke? Video part saya tahulah, memang video part saya memang benda skate, tapi dia tetap video part. Skate tak skate dia tetap video part. Kan? Dia tetap video part. Ada 2 lagi video saya akan keluar. 2, 3 sebelum pelancaran yang memang collaboration saya dengan satu dengan Prem KL ni. Nanti tunggulah baju tu. Baju tu akan dijual limited. Tak banyak, mungkin limited dalam, saya tak tahu lah, itu urusan dia. Dia ada teaser sebelum tu untuk launching benda tu. Tanya video part lah. Video part lah, boleh panggil video part lah. Dia walaupun tak skate, dia panggil video part jugalah. Tapi dia ada kena dengan skateboard. Okey, sayang dulu tip kita dah rosak. Kalau tidak ada juga boleh selit kan. Tak perlu. Benda tu kita already done. Kita done. Dah habis. Kita dah buat apa yang kita dah buat. Sebabkan apa yang kita buat dulu ada sekarang dia orang ni. Itu je dah. Sedit. Tak payah cakap banyak. Tak payah nothing to prove pun cakap. Okey, thank you Mariss. Good luck. Okay, sekarang dengan Pak Musa yang membina skatepark ni as obstacle ni. Kita tahu Pak Din buat banyak concrete park lah ni, tapi mungkin boleh cerita sikit mungkin kesusahan dan kepayahan untuk membina obstacle design orang untuk banyak-banyak untuk satu skatepark ni. Ya, sebenarnya obstacle ni bila kami dapat dia punya bentuk daripada setiap skate shop yang menang dalam undian tu lah. So dia ada daripada Jepun, Hong Kong, China, Indonesia dengan Australia kan. Jadi dia punya kami dapat tu, tapi dia punya dimension tak begitu betul ya untuk orang skate kan, dia tak begitu skatable. So kami kena modify dia supaya dia nampak lebih skatable. Tapi sebenarnya masalah dia adalah pasal time frame. Sebab kami cuma diberi masa selama 2 minggu untuk membina 6 biji obstacle yang besar ni dan pelik, yang bentuk dia memang tak simetri macam obstacle yang selalu kita tengok dekat skatepark. Dalam masa 2 minggu tu kena bina 6 biji ni, dan pada masa tu kita ada beberapa hari cuti public holiday. Isnin ni cuti. Kan. So hari Isnin cuti, hari Isnin tu lah kadang kita perlu nak bengkok besi ke apa kilang semua tutup jadi masalah ke. Yang paling last kali rasanya ni Australia ni, Jaws ni. Jaws truck stop skate shop yang bentuk dia ni. Jadi masa depa design ni, lukisan illustration dia main lukis je kan. Kami tak nampak apa yang dia mau. So bila dapat yang dia punya structure, bentuk dia macam tunnel saja. Jadi kami kontak balik kepada Australia, sebenarnya apa yang hampa mau adakah tunnel, sebab aku dengar dia bukan macam tunnel, dia boleh macam loop. So takkan nak buat loop tu kan. So dia hantar ada satu skate video ni, satu skate park dekat Hawaii. So dia ada satu tunnel bentuk dia tu macam ni lah. Jadi daripada situ baru kami faham apa yang mereka mau, apa yang mereka ni So kami terpaksa buat model dulu supaya kami dapat bentuk dia kan. Tu yang boleh nampak ni. Kami anggap yang ni adalah satu bentuk yang skater memang boleh buat loop. Daripada flat dia skate dia boleh buat loop, dan memang terbukti pada hari ni 3 orang boleh buat. Tapi dia kena hang sikit lah. Dia kena gayut sikit lah. Ya, macam ada seorang daripada truck stop tu, Tony, dia ada kena gayut sikit. Sebab macam dekat Hawaii punya skatepark tu pun dia pun pegang, dia gayut sikit. Tapi seorang skater daripada Jepun tu dia langsung tak gayut. Dia naik, dia terus loop. Boom, sekali jalan. Itu gempak. Maknanya memang skatable benda ni. Walaupun kami buat tak ada dimension. Dan mungkin Mariss dia ada choice dia, ada benda obstacle yang dia tak suka, yang bukan ada favourite dia tak ada kat sini, tak menang undian. Tapi aku punya favourite keranda Cina tu lah. Betul. Yang tu best, unik. Dia unik. Di mana tu?
Aku suka daripada cruise ni lah. Daripada Indonesia. Nombor 2 aku memang keranda ni. Keranda ni adalah satu obstacle yang sangat unik lah. Memang bentuk dia keranda dan skate dia memang nampak macam senang tapi sebenarnya susah juga sebenarnya. Siap ada tong ni. Siap ada tong kita buat. Memang kita dapat illustration daripada Funling Skate Shop. Dia memang mau buat bentuk macam keranda Cina. So kita buat sebiji terus. Daripada Cina juga. Daripada Cina juga. Kita buat itu memang China. Betul. Memang kalau kata Pak Din punya favourite, tadi kita nampak Pak Din buat banyak trik juga kat situ. Aku memang suka main jenis macam ni lah kan. Dia ada wall, dia ada transfer kan. Dia ada, sebab dia sebenarnya yang best pasal road barricade tu. Dia real punya. Sebab kami ada tanya geng cruise Indonesia tu, betul ke nak road barricade ni sebab susah sikit nak main kan. Sebab dia macam tajam sikit dia punya belakang tu. Kita boleh tukar pakai rail biasa. Depends lah terpulang. Tapi dia kata mereka nak maintain dengan road barrier ni kan. So kita maintain lah. Kalau tersangkut kaki kat belakang tu, habis terkoyak keluar isi. Terkoyak memang terkoyak. Dan yang ni memang kita beli dekat company yang produce highway punya road barrier. Plus highway punya, betul. Nampak. Okay, Pak Din. Tahniah Pak Din. Terima kasih banyak. InsyaAllah kita jumpa lagi. Apa lagi. yang ada projek lagi dalam masa dekat selain dari skatepark JB tu? Buat masa ni kita berehat dulu. Berehat dulu tapi sampai berehat tu kita akan buat ada skatepark mini dengan pump track untuk Decathlon. Pump track tu untuk apa? Untuk orang belajar nak pump bagi laju naik skateboard ni. Adakah Olimpik ke? Yang tu aku kurang pasti. Okay, thank you. Terima kasih banyak. Okay.